Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sila subscribe atau langgan video-video terbitan sertifikat kami. Terima kasih. Tiga tempat yang mana Allah Subhanahu Wa Taala telah menggunakan kalimah dan perkataan yang sama yaitu inna anzalna di dalam bahasa Arab dia adalah root word akar kata daripada kalimah nazala nun zai dan lam dan di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala telah menggunakan hampir 293 kali kalimah dan perkataan yang berasal daripada root words ataupun akar kata nazala yang kemudian ulama-ulama linguistik ulama-ulama bahasa telah memecahkannya menjadi 12 derivasi dalam bahasa Inggeris disebut derivation dalam ilmu khas bahasa Arab disebut sebagai ilmu ishtiqaq. Ishtiqaq bermaksud setiap root words ataupun akar kata di dalam bahasa Arab kemudian dipecahkan menjadi pelbagai dan beragam kata dan makna yang saling berkaitan. Sebagai contoh daripada kalimah nazalah yang berjumlah hampir 293 kali. Ulama-ulama ini telah memecahkan menjadi 12 derivation, 12 ishtiqaq. Pertama kita akan bertemu dengan kalimah nazala dalam Quran. Yang kedua kalimah nazalna. Yang ketiga nazlatan. Yang keempat nuzulan. Yang kelima Unzila um Yang keenam Manazila Yang ketujuh Natanazalu Yang kelapan Tanzilan Yang kesembilan Munzalin Yang kesepuluh Al-Munzilin Yang kesebelas Munazzalun Dan yang terakhir Munazziluha ini adalah 12 derivasi derivation ishtiqaq daripada root words ataupun akar kata nazala itu sendiri. Dan dia datang dalam dua bentuk. Pertama nazala yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Quran ini datang dengan as a verb iaitu dalam bentuk kata kerja yang berjumlah hampir 258 kali manakala yang kedua dia datang as a noun sebagai kata kerja sebanyak 35 kali tetapi daripada 12 derivation tadi tentu tuan-tuan tertanya-tanya di manakah kedudukan kalimah sebagaimana yang kita baca dalam ayat anzalnahu tidak muncul dan tidak kelihatan dia berada pada deriwasi yang kelima iaitu pada kalimah unzila yang pemecahannya mencapai 183 kali iaitu 183 tempat bermakna kalimah anzalnahu berada pada deriwasi unzila Carilah di sana Pasti kita akan temui jawapannya Sebagaimana yang diberikan oleh Kalam Allah Al-Quranul Karim Berbalik Kepada ayat Inna anzalnahu Sesungguhnya Kamilah yang telah menurunkannya Ku di sini Dhamir kembali kepada Kitab Allah Wahyu Allah Kalam Allah Yang namanya Al-Quran Al-Quran benar-benar diturunkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Dengan kata lain Al-Quran adalah kalam Allah yang mulia Datang sumber sources Daripada Allah yang bersifat maha mulia diturunkan melalui perantaraan malaikat Jibril yang mulia kepada Nabi dan Rasul yang terakhir the last prophet Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mulia diturunkan di salah satu sudut tempat yang paling mulia di atas muka bumi iaitu Makkah al-Mukarramah Inilah nilai-nilai dan kemuliaan-kemuliaan yang disandarkan kepada kalam Allah yang namanya Al-Quran. Kenapa Al-Quran diturunkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Jawapannya cukup banyak di dalam Al-Quran dan salah satu yang paling hampir dekat dan sinonim dengan kita ada di dalam surah Ibrahim ayat yang pertama. ألف لام را كتاب أنزل إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد صراط إبراهيم آية يوم الله سبحانه وتعالى من كتاب أنزل إليك Al-Quran ini adalah suatu kitab yang kami turunkan kepadamu wahai Muhammad dengan tujuan litukhrijan nas untuk mengeluarkan manusia minaz nur daripada bentuk kegelapan menuju kepada cahaya Allah Subhanahu wa ta'ala bila kita melihat ada ketertarikan kita pada ayat ini bagi talibul ilm bagi penuntut ilmu dia akan tertarik pada ayat ini kerana pada kalimah kegelapan Allah menyebutnya dengan jamak iaitu dengan bentuk plural manakala pada kalimah an-nur Allah menyebutnya dengan mufrad iaitu dalam bentuk singular. Bermakna di sini bentuk-bentuk kegelapan adalah begitu banyak pelbagai dan beragam. Walaupun demikian ulama-ulama merumuskannya menjadi tiga hal. Pertama ialah berkaitan dengan kegelapan kejahilan. Sememangnya Al-Quran yang diturunkan pada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mengeluarkan umat manusia daripada sifat jahil mereka sifat bodoh mereka sifat tidak mengerti mereka sifat tidak ketahuan mereka terutama yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala yang berkaitan dengan nabi dan risalahnya yang berkaitan dengan syariat dan hukum hakamnya yang berkaitan dengan kembalinya mereka ke perkampungan akhirat di sisi Allah kelak Islam datang untuk menghapuskan kejahilan Lantas Al-Quran turun sebagai sebuah kitab yang berisi ilmu-ilmu yang berisi pengetahuan-pengetahuan yang cukup penting bagi manusia melayari kehidupan mereka sementara berada di dunia dan seterusnya ke alam abadi di akhirat yang kedua ialah kegelapan kesyirikan ini adalah misi dan wisi yang paling penting para nabi dan rasul datang untuk memberikan pencerahan kepada tauhid Allah Subhanahu wa taala setiap nabi dan rasul datang untuk memberikan pencerahan dan penerangan tentang tauhid Bagaimana nak mengesahkan Allah subhanahu wa ta'ala Dan seterusnya Menafikan dan menolak daripada kehidupan mereka Sebarang bentuk-bentuk kesyirikan Bentuk-bentuk tahyul Bentuk-bentuk khurafat Bentuk-bentuk penyelewengan dan kebatilan Manakala yang ketiga ialah kegelapan maksiat Kerana manusia hidup bersosial dan daripada sosial ini banyaklah berlaku beragamnya maksiat sebagaimana yang berlaku kepada kelompok musyrikin Mekah di antara mereka suka minum arak suka berjudi bertenung nasib sebahagiannya sanggup menanam anak perempuan hidup-hidup percaya kepada benda yang bukan-bukan mengamalkan sihir dan sebagainya ini adalah bentuk-bentuk maksiat yang berlaku di zaman kehidupan Nabi dengan turunnya Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala dengan Nabi dan Rasulnya yang bernama Muhammad telah berjaya mengubah manusia-manusia yang pernah hidup bermaksiat ini menjadi seorang hamba yang benar-benar abid kepada Allah yang benar-benar patuh kepada hukum dan syariat-syariat daripada Allah dan samalah seperti kita hari ini al-Quran yang berada di tangan kita ini untuk kita menafikan setiap kegelapan-kegelapan tadi kita tak mau diri kita jahil, kita tak mau diri kita jatuh pada syirik dan kita tak mau diri kita bergelombang dengan maksiat. Tetapi pada perkataan An-Nur cuma disebutkan satu dalam bentuk singular hanya ada satu jalan kebenaran yang sebenar iaitu jalan yang datang daripada Allah melalui para utusannya nabi-nabi dan rasul dan untuk mencapai jalan tersebut tidak dapat tidak kita harus menerima Al-Quran sebagai manual yang paling penting di dalam kehidupan kita sebagai dustur perlembagaan yang akan kita laksanakan di dalam kehidupan.